spot-spot dia tak meranduk sikit. Spot 1 2 Okey, kita akan try kat sana nanti. Right. Hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat Angler satu dunia? Alright guys, berjumpa lagi bersama saya Moderator ZM. Dan hari ni kita nak mancing haruan. So sekarang ni saya ada dekat Port Haruan. Tu dia. Okay, saya berdua dengan member saya hari ni. Nanti apa-apa saya akan update dekat sini. Ini versi PKPB. Alright, PKPB yang akan ditambah lagi sebulan. So tak boleh balik kampung lah, mana nak balik kampung tu. So apa-apa nanti kita akan update dekat sini. Bagi yang baru join channel ni, jangan lupa like, comment, subscribe guys kat sini. And agar korang tak terlepas upcoming trip kita nanti. Alright, so kita nak cari haruan, harap-harap ada barang. Let's go. Sebelum start casting, saya nak review setup kita. So ni setup kita, saya bawa saya punya favorite reel Sakanagia Raptor 800. Ada rod saya, rod saya Sky Shark 16LB. Dan tali ada rough 6 pound. Korang nak beli tali ni, boleh beli kat Shopee. Tali ni murah, berapa ringgit je. Berapa ringgit je tali ni, kat Shopee dia jual. Okay, leader saya pakai leader 10 pound, monofilament. Monofilament. Dan umpan saya pakai soft rock. Saya beli dekat Kepong Tackle, dalam RM8 lebih. Right. Okay, jom casting. Oh, lucut, lucut. Yes. Oh man. Kuat kot. Eish, janganlah macam ni. Aduh. Naiklah seko. Ha. Oh, terbang dia. Terbang dia weh. Oh yo. Weh, kasar. Woohoo. Kasar bro. Dia memang nak kena awal-awal lah. Dia mula-mula kan. Lain macam ah. Saiz boleh tahan ah. Not bad tu. Padu ah. Alhamdulillah. Padu. Alhamdulillah. Mana boleh tak ada. Aduh. Oh, ni dia cung. Yes. Yes. Bukan pian. Cepat cung, cepat cung. Jangan tension sangat. Size. Good size. Haruan pertama kita, guys. Good size. Dalan-dalan bang. Buat lawa. Ni dia cung. Ni dia cung. Jap. Kau ikut aku je. Oh man. Tahan. Okay.
Haruan kedua kita. Mana speed tu? Satu? Speed satu lagi. Mana ada kau keluarkan satu je lah. Kengam. Situ saja trip kita hari ini adalah beberapa ekor tadi kita hook. So mana yang lucut tu jangan dikenang. Memang dah lucut-lucut lah kan. So apa-apa, terima kasih kepada korang yang tengok video ni. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Kalau nak tips apa-apa berkenaan tentang mancing ke apa ke, korang ada nak benda nak tanya, so tanya je. Tanya dekat komen bawah ni. Thank you very much. Saya Murad ZM. Ciao guys. We'll be right back.